Tunggu bilang sampai dia dia keluar tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa abadussalati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allaktana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil alimul azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa sadid lisani wa hdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhimna bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi wa akrimna bi nuril fahm wa ta'alina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm wa ja'alna mimman yastami'una al-qawl fa yattabi'una ahsanah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah pada pagi ini kita dapat teruskan lagi daripada kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa pada muka yang ke-983, faslun fi raddi 'ala man ajaza 'alaihi musallay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi bid-darain amin ya rabbal alamin. Qala faslun fi raddi 'ala man ajaza 'alaihim as-sagha'ira wal kalami 'ala ma ihtajju bihi fi dhalika. Ini fasal pada menolakkan hujah orang yang mengharuskan ke atas para nabi sagha'ir. Jadi ada sebahagian daripada pandangan ulama yang mengatakan harus berlaku dosa kecil ke atas nabi. Jadi sekarang ni musannif kita akan bawa rod bangkangan dan juga hujah balas terhadap pandangan ini. Wal kalami, dan membicarakan perbincangan tentang mahtaju bihi, apa yang apa hujah yang mereka gunakan pada demikian itu. Qala i'lam anna al-mujawizina as-saghaira 'ala al-anbiya'i min al-fuqaha'i wal-muhaddithin. Ketahuilah bahawa yang mengharuskan dosa kecil di atas para nabi di kalangan ulama fiqah, ahli hadis, wa man syaya'ahum, dan mereka yang mengikut ulama-ulama tersebut, ala dhalika minal mutakallimin, di kalangan ahli kalam, ihtaju, mereka semua berhujah, ala dhalika bidhawahira kathiratin, berdasarkan zahir nas-nas yang banyak, minal Qur'an wal hadith, daripada Al-Quran dan juga hadis. Inil tazamu zawahiraha, jika kita melazimi zahir kepada nas tersebut, afdat bihim ila tajwizil kabair, maka akan membawa kepada mengharuskan dosa-dosa besar, wa kharqil ijma', dan juga membawa kepada tercarinya ijma', akan membatalkan ijma'. Andai kata kalau kita pegang kepada zahir nah tersebut, dia akan boleh, bukan boleh bawa sekadar dosa kecil aja, bahkan boleh bawa kepada haruhnya dosa besar, dan akan terbatal dan tercarinya ijma'. Wa ma la yaqulu bihi muslim, dan benda yang tak akan berkata dengannya oleh seorang muslim pun. Fa kaifa, mana mungkin demikian, wa kullu mahtaju bihi mimma ikhtalafa al-mufassirun fi ma'na. Bagaimana boleh berlaku demikian, walhal setiap perkara yang mereka berhujah dengannya daripada perkara yang berlaku khilaf di kalangan ahli tafsir pada maknanya, wa taqabalatil ihtimalatu fi muqtadahu, dan bertentang muqtaqabalat ni makna maknanya bertentang-tentangan, berlawan-lawanan ihtimal pada muqtadahu, apa yang dimaksudkan itu. Waja'at aqawilu fi halis salaf, dan datang pula perkataan-perkataan di kalangan ulama salaf, bi khilafi ma tazamuhu min dhalik, yang berlawanan dengan apa yang melazimi, mereka melazimi daripada makna itu. Jadi macam mana kalau kita kata zahir itu, itu akan membawa kepada berlakunya takabul pada hak bertentangan antara nas. Lagi pula kalam para salaf pula menyatakan sebaliknya.
Fa idza lam yakun madhhabuhum ijma'an, dan apabila tiadalah mazhab mereka itu sebagai ijma', wa kana al khilafu fi mahtaju bihi min dhalika qadiman, dan khilaf yang berlaku pada perkara yang mereka berhujah dengannya itu berlaku sejak dahulu lagi, wa qamatil hujjati, dan telah tertegaknya hujah wa dalalatu ala khata'i qaulihim, dan tertegaknya dalil atas salahnya pandangan mereka, wa sihhati ghairihi, dan betulnya pandangan lain, wajabah. Maka jawabnya, wajabah tarkuhu, wajib kita tinggalkan pandangan itu, wal masiru ila masaha, dan kita berpandangan mengambil kepada pandangan yang sahih. Waha nahnu na'khudhu fi nadhari fiha insyaAllah, dan sekarang ini kita akan ambil perbincangan tentangnya insyaAllah. Fa min dhalika, antara nas yang menjadi isunya, ialah qawluhu ta'ala li nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perkataan Allah kepada nabi kita, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, supaya Allah taala mengampunkan bagi engkau apa yang telah terdahulu daripada dosa dan apa yang terkemudian. Wa qawluhu wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat al-ayat, dan firman Allah taala lagi, hai Muhammad, mintalah ampun bagi dosa engkau dan bagi orang mukmin lelaki dan mukmin perempuan. Wa qawluhu wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, dan kami hilangkan daripada engkau dosa-dosa yang mana memberatkan belakang engkau. Wa qawluhu 'afallahu 'anka lima adzinta lahum, sungguhnya telah Allah Taala mengampunkan kepada engkau bagi apa yang engkau memberi izin kepada mereka. Wa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa lamasakum fi ma akhadhtum 'adzabun 'azim, kalaulah tidak kerana kitabun min Allah, ketetapan yang daripada Allah yang telah terdahulu, lamasakum fi ma akhadhtum, nescaya akan kenalah kepada kamu dengan sebab apa tindakan kamu itu, akan kena 'adzabun 'azim, azab yang pedih, azab yang besar. Wa qawluhu 'abasa wa tawalla, telah bermasam mukalah ia lalu berpaling, anja ahul a'ma, tatkala datang kepadanya seorang yang buta, al-ayata. Wama qussa alaihi, wama qassa ai al-Quran lah, ataupun Allah, apa yang Allah Ta'ala ceritakan di atasnya, min qasasi, di atas Nabi, min qasasi ghairihi, kisah-kisah Nabi-Nabi lain, minal anbiya. Kaqawlihi wa'asa adamu rabbahu faghawa, telah bersalahlah Nabi Adam kepada Tuhannya, lalu dia berpaling, rawa, lalu dia tersesat. Qauluhu, ini kita akan terang lagi makna, cuma terjemahan tu ialah terjemahan, kadang kita terjemah mengikut makna lafzi, bukan makna sesat Nabi Adam. Wa qawluhu falamma atahuma salihan ja'ala lahu syurakaa fi ma atahuma, dan tatkala kami berikan kepada mereka berdua, Adam dan Hawa, salihah, anak yang soleh, ja'ala lahu syurakaa fi ma atahuma, lalu mereka berdua menjadikan sekutu bagi anak yang kami berikan itu. Fata'ala Allahu amma yushrikun, sekutu kepada Allah lah. Fata'ala Allahu amma yushrikun, maha suci Allah daripada apa yang mereka syirikkan. Ini kita akan tengok nanti kisah dia berkaitan dengan Nabi Adam dan Nabi Hawa, yang si Sayyidatina Hawa. Wa qawluhu anhu rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, wahai Tuhan kami. Ini doa Nabi Yunus kan. Zalamna, kami telah menzalimi diri kami, anfusana wa in lam taghfir lana, jika tidak engkau ampunkan kepada kami. Eh, zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, apa nama ni, Nabi Adam juga ni, Nabi Adam. Nabi Adam, rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami, wa in lam taghfir lana, jika tidak engkau ampunkan bagi kami, wa tarhamna, dan kamu memberi rahmat kepada kami, lanakunanna minal khasirin, nescaya adalah kami di kalangan orang yang rugi, di kalangan orang yang rugi. Ini doa Nabi Adam juga ini Nabi Yusuf ni. Qauluhu an Yusuf an Yunus, Nabi Yunus, Nabi Yunus, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, maha suci engkau, sungguhnya aku di kalangan orang yang zalim, al-ayata. Wa ma dhukira,
min qissatihi wa qissati Daud. Ada apa yang disebut daripada kisah kisah Nabi dan juga kisah Nabi Daud. Min qissatihi wa qissati Daud, daripada kisah Nabi Yunus dan juga kisah Nabi Daud. Wa qawlihi, dan firman Allah Ta'ala, wa dhanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. Telah menyangka oleh Daud bahawa kami telah mengujinya, lalu fastaghfara rabbah, dia memohon ampun kepada Tuhannya, wa kharra raki'an wa ana, lalu tersungkur rukuk, dan juga tersungkur dia rukuk dan kembali memohon keampunan kepada Allah. Faghfarna lahu dhalik, lalu kami ampunkan kepadanya. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Sesungguhnya bagi Nabi Yunus, bagi Nabi Daud itu di sisi kami ada tempat yang dekat. Wa husna ma'ab, dan sebaik-baik tempat kembali. Wa qawluhu an Yusufa, ini kisah Nabi Yusuf. Wa laqad hammat bih wa hamma biha. Sungguhnya telah ada keinginan Zulaikha dengan Yusuf, wa hamma biha, dan dia pun berkeinginan dengannya. Wa ma qassa, dan apa yang Allah Ta'ala ceritakan, min qissatihi, berkaitan dengan kisah Nabi Yusuf ma'a ikhwatihi, bersama dengan adik-beradiknya. Wa qawluhu an Musa, dan Allah firman Allah tentang Nabi Musa, fa wakazahu Musa faqadha alaih, lalu menumbuk, menampar oleh Nabi Musa kepada orang Kibti tersebut, faqadha alaih, lalu mati dia. Qala hadha min amali syaitan, kata Nabi Musa, ini daripada perbuatan syaitan. Qalu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'a'ihi, dan perkataan Nabi ketika doanya, Allahumma fi lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, ya Allah, ampunlah bagiku apa yang telah terdahulu, apa yang akan datang, apa yang tersembunyi, apa yang nyata. Wa nahwuhu min adiyatihi alaihi salam, dan seumpamanya daripada doa-doa Nabi. Wa dhikrul anbiya'i fil mawqifi dhunubahum, dan menyebutnya para nabi di mawqif, mawqif di mahsyar nanti. Ha? Tempat di mahsyar nanti bila dibangkitkan para manusia sekaliannya, maka para nabi ni apabila mereka datang, manusia minta kepada mereka syafaat, mereka sebut dosa mereka. Fi hadithi syafa'ah, yang masyhur kisah dalam hadis syafa'ah. Wa qawluhu innahu la yughanu ala al-qalbi fa astaghfirullah, dan perkataan nabi kata sesungguhnya aku di menjadi kelam, menutup kekelaman, kegelapan atas hatiku, fa astaghfirullah, lalu aku minta ampun kepada Allah. Fi hadithi Abi Hurairah, inilah astaghfirullah, sesungguhnya aku mohon ampun kepada Allah. Wa atubu ilaihi fil yaumi aktara min sabi'ina marrah, dan aku bertaubat kepada Allah pada satu hari lebih daripada 70 kali. Wa qawluhu ta'ala an Nuhin, firman Allah Ta'ala tentang Nabi Nuh, wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, kalau tidak engkau ampunkan dan beri rahmat kepada aku, jadilah aku di kalangan orang rugi. Wa qad kana Allah azza wa jalla qala lah, Allah Ta'ala telah berkata kepada Nabi Nuh alaihi salam, apa dia, wala tukhatibni fil ladina zalamu, jangan engkau tanya dan bertanya padaku tentang mereka yang telah zalim, jangan minta apa-apalah, jangan minta kemaafan kepada kaum kamu yang telah zalim. Innahum mughraqun, sesungguhnya mereka itu akan melemas, mereka itu akan mati lemas. Qala an Ibrahim, Allah Ta'ala berkata kepada Nabi Ibrahim, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddin. Tuhan cerita tentang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kata apa? Wallazi, dan Tuhan yang mana, atma'u, aku berharap, an yaghfira li, bahawa dia mengampunkan kepadaku, khati'ati, dosa-dosaku, yawmaddin, al-ayata. Wa qawluhu an Musa, firman Allah tentang Nabi Musa, tubtu ilaika, Nabi Musa kata, tubtu ilaika, aku kembali bertaubat kepada engkau. Wa qaluhu wa laqad fatanna Sulaiman al-ayata, sungguhnya telah kami menguji Sulaiman, ila ma ashbaha hadhihi dhawahir, dan apa yang menyamai zahir-zahir firman dan juga nas ini. Qala al-qadhi rahimahullah, berkata qadhi Iyad rahimahullah ta'ala, apa jawapan kepada nas-nas yang kita lihat tadi, zahirnya menunjukkan bahawa para nabi dan para rasul ni melakukan dosa, sebab itu mereka bertaubat, mereka sendiri meminta keampunan, mereka sendiri sebut dosa-dosa mereka dan seumpamanya. Apa jawapan dan takwilan penafsiran yang benar berdasarkan akidah ini? Fa amhtijajuhum biqauli, adapun berhujahnya golongan yang mengharuskan berlaku dosanya dengan firman Allah Ta'ala,
يغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر supaya Allah Ta'ala dapat mengampunkan kepada engkau apa yang telah terdahulu daripada dosa engkau dan apa yang akan datang. Fahadha qad ikhtalafa fihi al-mufassirun, dan pada ayat ini telah berbeza pandangan ulama ahli tafsir. Faqila al-muradu ma kana qabla nubuwah wa ba'daha. Ada mengatakan bahawa ini qabla ma taqaddama itu iaitu ma qabla nubuwah, sebelum kenabian, wa ba'daha dan selepas kenabian. Waqila al-muradu ma waqa'a laka min dhanbin wa ma lam yaqa. Makna ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar ma yaqa ma waqa'a laka, apa yang berlaku pada diri engkau daripada dosa dan apa yang tak berlaku. A'lamahu annahu maghfurun lahu. Lalu Allah Ta'ala nak beritahu kepada Nabi bahawa Nabi ni memang diampunkan daripada ni, sama ada berlaku atau tak berlaku. Waqila al-mutaqaddim, yang terdahulu tu apa? Maka kana qabla nubuwah, yang berlaku sebelum kenabian. Wal mutaakhir, yang terkemudian. Ismatuka ba'daha, penjagaan kamu daripada melakukan dosa setelah daripada lantik jadi Nabi. Hakahu Ahmad bin Nasr, ini dihikayatkan pandangan ini oleh Ahmad bin Nasr. Waqila al-muradu, al-muradu bithalika ummatahu alaihi salam. Ada mengatakan yang dimaksudkan ini ialah umat Nabi, khitab Nabi tapi sebagai khitab umat. Khitabu ummah, khitabu Nabi maqama ummati. Allah Ta'ala mengkhitabkan Nabi sebagai ganti kepada umat umat Nabi. Waqila al-muradu ma kana an sahwin wa ghaflah. Ada mengatakan maknanya yang berlaku dengan sebab lupa ataupun lalai. Wa ta'wilun, dan juga takwil-takwilan. Hakahu Tabari rahimahullah, yang telah dihikayatkan oleh Imam Tabari. Wakhtarahu Kushairi, dan dipilih oleh Imam Kushairi. Waqila, ada mengatakan ma taqaddama itu apa yang telah terdahulu. Li abika Adam, apa yang telah terdahulu bagi bapak kamu Nabi Adam. Wa ma ta'akhara, dan apa yang terkemudian. Min dhunubi ummati, daripada dosa umat kamu. Hakahu Samarqandiyu wa Sulami an Ibn Atha. Ini dikayatkan pandangan takwilan ini oleh Imam Samarqandi dan As-Sulami daripada Ibn Atha. Wa bimithlihi walladhi qablahu yuta'awwalu qawluhu, dengan seumpama ini dan dengan sebelumnya maka ditakwilkan firman Allah Ta'ala. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, minta ampunlah bagi dosa engkau dan bagi orang mukmin lelaki dan mukmin perempuan. Qala Makkiyun mukhatabatun Nabi sallallahu alaihi wasallam hahuna. Khitab kepada Nabi ini ialah hiya mukhatabatun li ummati, ialah mewakili khitab kepada umatnya. Waqila inna Nabi sallallahu alaihi wasallam lama umira an yakun. Dikatakan bahawa Nabi apabila disuruh dia berkata, wama adri ma yuf'alu bi wala bikum. Aku tidak tahu apa yang dilakukan dengan aku dan apa yang Allah Ta'ala lakukan dengan kamu. Aku tak tahu Tuhan awak, Tuhan awak macam mana kepada kita ni. Apa balasan Tuhan kepada aku dan kepada kamu. Surra bidhalikal kuffaru la'anahumullah. Maka bila Nabi kata gitu, orang kafir gembiralah. Orang kafir, orang Muhammad pun tak tahu Tuhan akan tentukan dia macam mana. Tuhan akan buat macam mana kali. Umat dia macam mana Tuhan buat. Muhammad pun tak tahu. Surra bidhalikal kufar. Maka jadi gembiralah dengan itu oleh orang kafir. La'anahumullah. Maka Tuhan la'anah orang kafir ni lah. Fa'anzalallah. Maka kerana itu Allah Ta'ala turunkan. Fa'anzalallah alaihi. Liyaghfiralakallahumma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Supaya Allah Ta'ala mengampunkan bagi engkau apa yang telah dahulu daripada dosa dan apa yang terkemudian. Wa bima alil mu'minina fil ayatil ukhra ba'daha, dan Allah Ta'ala menurunkan apa ma'al kesudahan orang mukmin yang disebut pada ayat lain selepas itu. Qala Ibnu Abbas, berkata akannya oleh Ibnu Abbas. Fa maqsidul ayah, maka maksud kehendak daripada ayat itu, innaka maghfurun laka, maknanya engkau ni diampunkan bagi engkau. Ghairu mu'akhadhin, ghairu mu'akhadhin bi dhanbin tudhnibu an law kana, dan kamu tidak akan dikira, tidak akan dikira dosa. Ghairu mu'akhadhah, ghairu mu'akhadh, kamu tidak dikira dosa dengan dosa yang kamu buat kalau berlaku. Ghairu mu'akhadhin bi dhanbin tudhnibu an law kana, dengan dosa yang
di kamu buat antuzniba bidzambin tuzniba allau kana, dengan dosa yang kamu buat, andai kamu buat. Tapi tak berlaku. Andai kata berlaku, kamu tidak akan dikira sebagai dosa, tidak akan dikira. Itu allau kana, kalau berlaku. Tapi tak berlakulah. Qala ba'dhum al-maghfiratu ahuna, maghfirah yang dimaksudkan di sini ialah tabri'atun minal uyub. Dengan makna Allah menyucikan, membersihkan Nabi daripada keaiban. Wa amma qawluhu, adapun firman Allah Taala, wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, dan Allah meletak, menghilangkan daripada kamu dosa-dosa yang memberatkan belakang kamu. Faqila, apa makna dia? Masalafa min dhambika qabla nubuwah, apa yang terdahulu daripada dosa kamu sebelum kenabian. Wahwa qawlu Ibn Zaid, ini perkataan Ibn Zaid wal Hasan, wa makna qawli Qatadah, dan makna bagi perkataan Imam Qatadah. Wa qawlu Waqila, ada mengatakan maknahu annahu hufiza qabla nubuwatihi minha, bahawa Nabi dipelihara sebelum kenabian, dipelihara daripada dosa. Wa usima, dan dia dimaksumkan. Walaula dhalika la athqalat dhaharahu, walaula dhalika, kalaulah tidak kerana Allah Ta'ala jaga dia, la athqalat dhaharahu, nescaya akan jadi berat belakang Nabi. Hakam ma'nahu Samarqandi, ini makna ini dihikayatkan oleh Samarqandi. Waqila al-muradu bidhalika ma athqala dhaharahu min a'ba'i risalati hatta ballagahu, ada yang maksudkan bahawa apa yang memberati belakang Nabi daripada tanggungan risalah, a'ba'i risalah, tanggungan risalah, sehinggalah Nabi sampai. Jadi seakan risalah tu satu tanggungan, tanggungjawab Nabi pikul, jadi berat belakang Nabi selagi mana Nabi tak sampai. Jadi Nabi kena sampai-sampai sehinggalah tanggungan itu hilang dan tak jadi berat. Hakahul mawardiyu wassulami. Waqila haqatna anka thiqala ayyamil jahiliyah, ada mengatakan maknanya kami lepaskan, kami lepaskan daripada kamu beratnya hari-hari pada zaman jahiliyah. Hakahu Makki, ini dikayatkan oleh Makki. Jadi Nabi pada hari-hari jahiliyah itu, pada zaman jahiliyah, Nabi tak terasa berat sebab Nabi tak ikut buat dosa-dosa ataupun amalan-amalan syirik yang dibuat oleh kaum jahiliyah. Waqilah diqala syaghli sirika, ada mengatakan berat urusan sirika, apa yang apa nama ni, dalam hati engkau. Wahairatika, dan kehairanan engkau. Watalabi syariatika, dan menuntukkan syariat engkau. Hatta syara'na dhalika laka, sehinggalah kami yang memberikan syariat kepada engkau. Haka ma'nahu kushairi. Waqila ma'nahu khaffafna alaika ma humilta, kami ringankan ke atas engkau apa yang ditanggungkan ke atas engkau. Bihifzina limastuhfidta, dengan penjagaan kami kepada apa, ustuhfidta, apa yang dijaga kamu. Wahufidha alaika, dan dijaga bagi kamu. Jadi kami ringankan tanggungan kamu dengan sebab kami jaga kamu dan kami pelihara kamu. Wa makna anqadha dhahrak, makna yang memberatkan belakang. Aikada yungkibuhu, hampirlah mematahkan belakang. Hampir jadi patah belakang. Beratnya tanggungan tersebut. Fayakulul makna, maka jadilah makna ketika itu, alaman ja'ala dhalika lima qabla nubuwah, bagi mereka yang menafsirkan bahawa itu berlaku sebelum kenabian itu. Maknanya, fayakunul makna ihtimama, ihtimama khabar yakun. Ihtimaman Nabi SAW, mengambil beratnya Nabi bi umurin fa'alaha qabla nubuwatihi, dengan perkara-perkara yang dilakukan sebelum kenabian. Wa hurrimat alaihi ba'da nubuwah, dan diharamkan ke atasnya selepas kenabian. Fa'addaha awzaron, lalu Nabi anggapnya sebagai dosa. Benda yang Nabi berlaku buat pada zaman sebelum dilantik jadi Nabi. Dah, sebelum ada syariat, kan Nabi masa itu belum ada syariat, belum ada apa-apa amalan yang perlu dibuat. Maka Rasulullah setelah dilantik jadi Nabi dan jadi Rasul, Nabi rasa berat. Oh, zaman dia jahiliah tak buat benda ni. Padahal pada zaman setelah syariat berlaku, benda itu diharamkan contohnya. Benda itu dilarang. Maka dia rasa benda itu seakan-akan dosa. Fa'addaha awzaran, dia menganggapnya seakan dosa. Wa thaqulat alaih, dan jadi berat ke atasnya. Wa ashfaqa minha, lalu dia rasa kesihan, dia rasa
rasa si hamillah minta Allah Ta'ala untuk ampunkannya. Padahal bukan dosa pun. Sebab belum ada syariat. Aw yakunul wadu'u ismatullahi lahu. Ataupun makna wawadakna dengan makna ismatullah. Menjaga Allah Ta'ala kepada Nabi. Wa kifayatahu min dhunubin. Dan pemeliharaan Tuhan daripada dosa-dosa. Laukana, kalau berlaku dosa, la'anqadat zahrah, akan mematahkan dan memberatkan belakang Nabi. Tapi tidak berlaku sebab Allah Ta'ala menjaganya. Aw yakunu min mithli amin tiqali risalah, ataupun jadilah dia seumpama berat itu min tiqali risalah, daripada beratnya kerasulan itu. Aw ma thaqula alaihi, atau perkara yang memberatkan ke atasnya. Wa syughila qal wa syaghala qalbahu, dan yang menyibukkan hatinya. Min umuril jahiliyah, daripada perkara-perkara jahiliyah. Wa i'lamillahi ta'ala lahu bihibli mastahfadahu min wahyi, dan memberitahu oleh Allah baginya dengan penjagaan apa yang Allah Ta'ala jaganya daripada wahyu. Jadi kesimpulannya, makna wawadakna anka wizrak itu bukan maknanya Nabi melakukan dosa. Dengan banyak tafsiran tadilah, mana-mana tafsir yang benar atau tidak bertentangan dengan kaedah bahawa para Nabi ini maksum, boleh terima. Dengan maksud bahawa itu dia berlaku sebelum persyariatan, hukum. Lalu Nabi rasa berat perkara yang sebelum ini dia buat, padahal masa itu tak haram. Mungkin sekarang haram, tapi tidak berdosa. Tapi maklumlah kaedahnya, hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Perkara baik yang dibuat oleh orang biasa di sisi orang yang dekat masih dibilang sebagai satu itu dosa dan kesilapan. Wa amma qawluhu, adapun firman Allah Ta'ala, afallahu anka lima adhinta lahum, telah mengampunkan oleh Allah daripada kamu kerana sebab apa yang kamu izinkan kepada mereka. Fa amrun, ini suruhan, lam yataqaddam li Nabi SAW nahyu, tidak terdahulu bagi Nabi daripada Allah, Allah Ta'ala larangan. Fa yu'addu ma'siyatan, lalu kita dapat kira sebagai maksiat. Mana ada larangan sini? Tuhan tak larang pun. Lima adzin talahum. Ni kepada golongan sebahagian daripada orang ahli Madinah di kalangan orang munafik, Nabi benarkan tak ikut sekali ikut perang. Ini banyak kesan ini berkait dengan perang Tabuk. Jadi mereka Nabi beri izin. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam ni, Allah Ta'ala ampun kamulah sebab kamu beri izin kepada mereka. Patutnya tak beri izin. Okay. Sebelum tu ada Tuhan larang tak? Tuhan tak ada larang. Jadi Nabi tak langgar apa-apa arahan. Macam mana nak bilang ni? Wan fayu adu maksiat kan? Macam mana nak bilang dia sebagai maksiat? Sebab tu dia kata, amma qawluhu tu fa'amrun suruhan lam yataqaddam li Nabi SAW minallahi ta'ala nahyu, yang tidak terdahulu daripada Allah Ta'ala apa-apa larangan. Fayu adu maksiat kan? Lalu dikira sebagai maksiat. Jadi tak kira sebagai maksiat sebab tidak ada larangan sebelum tu. Wala addahu Allah Ta'ala alaihi maksiatan, dan Tuhan pun tidak membilang ke atas Nabi itu sebagai maksiat. Tuhan kata maksiat pun, Tuhan kata apa Allahu anka. Balam ya'uddahu ahlul ilmi mu'atabatan, bahkan ahli ilmi tidak menganggap ayat ini sebagai satu celaan dan cercaan. Wa ghallatu man dhahaba ila dhalik, dan ulama' telah menyalahkan, membilang salah mereka yang berpandangan kepada itu. Mereka yang kata ayat ini sebagai nak mencela Nabi, nak mengkritik Nabi, mereka kata orang yang berpandangan ini salah. Ghallatu man dhahaba ila dhalik. Qala nifqa wayhi, berkata an-nifqu yah wa qad hasyahu Allah Ta'ala min dhalik. Sungguh Allah Ta'ala telah membersihkan Nabi daripada perkara itu. Bal kana mukhayyaran fi amrayn, bahkan Nabi diberi pilih antara dua perkara. Qalu wa qad kana lahu an yaf'ala ma yasha. Mereka berkata bahawa Nabi ni boleh buat apa-apa yang dia nak. Fima lam yunazzal alaihi fihi wahyu, pada perkara yang tidak diturunkan padanya wahyu. Fa kaifa wa qad qala Allah Ta'ala, macam mana sedemikian walhal Allah Ta'ala telah berfirman. Fa'dhan liman syi'ta minhum. Fa'dhan liman syi'ta minhum. Berilah izin kepada siapa yang kamu hendak di kalangan mereka. Itu jelas kan. Falamma adina lahum,
Tatkala Nabi beri izin kepada mereka, a'lamahullah. Lalu Allah Ta'ala memberitahu kepada Nabi, bima lam yattali' alaihi min sirrihim. Dengan apa yang Nabi tidak ketahui daripada rahsia hati mereka, annahu law lam ya'dhal lahum la qa'adu. Kalau Nabi tidak beri izin sekalipun, mereka tetap akan tak akan keluar perang. Qa'adu ni maknanya duduk tak keluar perang. Wa annahu la haraja alaihi fima fa'al. Dan tidak ada kesalahan atas Nabi apa yang Nabi buat. Walaysa afahu Nabi makna ghafara. Afallahu anka bukan dengan makna ghafara. Bukan dengan makna Tuhan beri keampunan. Bal bahkan apa maknanya? Kama kuala Nabi SAW. Bahkan dia seumpama Nabi kata, afallahu lakum an sadaqatil khayli warrafiqi. Allah Ta'ala biarkan. Allah Ta'ala maafkan kamu daripada bayar sedekah zakat kuda dan juga zakat hamba. Siapa yang milik kuda, kuda bukan haiwan yang kena zakat. Siapa yang memilik hamba, tak perlu keluar zakat daripada hamba. Afa dengan makna Tuhan tak kenakan hukuman zakat. Walam tajib alaihim qattu, dan tidak wajib ke atas mereka langsung. Ai lam yulzimkum dhalik, tidak melazimkan kamu akan demikian itu. Oleh demikian itu, tidak melazim akan kamu oleh demikian itu. Wa nahwuhu lil Qushairi, dan seumpama itu datang tafsiran daripada Imam Qushairi. Qala wa innama yaqulu, hanya berkata Allah al-afwu. Tuhan kata al-afwu la yakunu, al-afwu la yakunu, la yakunu illa an dhanbin. Dia kata afwun itu tidak, al-afwu keampunan itu tidak berlaku kecuali dengan sebab dosa. Ma lam ya'rif, innama yakulu al-afu la yakunu illa an dhanbin. Man, man ni jadi fa'il kepada yakul. Man ni fa'il kepada yakul. Orang yang berkata, siapa orang berkata itu? Man lam ya'rif. Orang yang berkata al-afu itu, afun itu hanya berlaku kalau berlaku dosa. Orang ini man lam ya'rif kalam al-arab. Orang yang tak reti, tak faham kalam Arab. Orang agak sendiri. Mana tak faham apa hak kalam apa ni, kalam Arab sebenar-benar faham. Walaupun dia orang Arab. Walaupun dia orang Arab. Apa lagi orang Melayu. Orang bukan Arab. Jadi kata orang kata afun ni mesti berlaku dosa baru ada afun. Tak. Orang ni tak faham kalam Arab. Qala. Kata dia wa ma'na afallahu anka ay lam yulzimka dhanban, tidak melazimkan engkau akan dosa. Jadi tu. Jadi orang kata dosa tu, afa tu dengan dosa, bukan. Bahkan makna tidak melazim akan kau akan dosa. Allah tidak lazim, tidak beri kepada kau apa-apa dosa. Qala Dawudi ruya annaha takrimatun minallahi azza wajal. Diriwayatkan bahawa ini satu kemuliaan daripada Allah kepada Nabi. Afallahu anka, makna Tuhan maaf dulu sebelum berlaku dosa. Dosa tak berlaku. Jadi tidakkah itu satu kemuliaan? Tuhan sebut maaf dulu. Sebelum berlaku apa yang Tuhan nak sebut, Tuhan kata maaf dah. Jadi benda itu tidak dianggap dosa pun. Qala makiyun wahwa istiftahun kalamin. Kata Imam Maki, dia itu permulaan kalam. Afallahu anka ni macam cakap, cakap yang cakap permulaan kalam. Contoh a'azzakallah, moga Tuhan muliakan kamu. Akramakallah, moga Allah Ta'ala muliakan kamu. Kan biasa agak sebut. Tabarakallah, afallahu apa ni, azzakallah, ajallakallah. Cakap permulaan kalam. Biasalah kalam Arab ni kadang-kadang dia nak cakap, dia mulakan dengan doa, dia mulakan dengan lafaz-lafaz nak memuliakannya. Jadi dia bukan itu, itu bukan kalam sebagai yang dikendaki. Bahkan lepas pada itu maksudnya. Jadi itu istiftahul kalam, permulaan percakapan. Seumpama orang tu kata a'azzakallah. A'azzakallah lima ataitahuna. Moga Tuhan muliakan kamu. Kenapa mari sini? Nak tanya kenapa mari sini je. Tapi a'azzakallah, ajallakumullah, akramakallah. Wa hakka Samarqandi wa anna ma'nahu, dan menghikayat oleh Samarqandi bahawa maknanya afakallah. Afallah dengan mana? Afakallah, semoga Allah mengafiyatkan kepada engkau. Wa amma qawluhu fi usara badrin, ada pun perkataan Nabi tentang apa nama ni, firman Allah Ta'ala berkait dengan kisah usara badrin, tawanan-tawanan perang Badar. Allah Ta'ala sebut apa? Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ard, tidak layak
bagi Nabi bahawa ada baginya itu tawanan-tawanan, sehinggalah dihabiskan mereka di muka bumi, orang kafir. Dihabiskan orang kafir di muka bumi. Turiduna aradad dunia, kamu inginkan harta benda ataupun habuan dunia. Wallahu yuridul akhirah, walhal Allah menginginkan akhirat. Wallahu azizul hakim, Allah Ta'ala maha berkuasa, maha bijaksana. Laula kitabu minallah, kalaulah tidak kerana ketetapan daripada Allah, sabaqa yang telah terdahulu, lamasakum fima akhadtum azabun azim, nescaya akan kena akan dikau dengan sebab apa yang engkau ambil itu, akan kena azab yang yang besar. Maka firman itu wa amma qawluhu falaysa fihi aidan ilzam dhanbin linnabi, tidak ada padanya itu kemestian dosa dan berlazim-lazim dosa bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bal fihi bayanu ma khussa bihi, bahkan padanya ada keterangan tentang apa yang dikhususkan Nabi dengannya. Wa fudila, dan apa yang diberi kelebihan, min baini sa'iril anbiya, daripada sekalian para nabi. Mana dalam ni disebutkan, maka nali nabi ayakuna lahu asra, tidak patut ada bagi seorang nabi itu ada tawanan perang nabi selain Rasulullah. Kerana pada nabi lain tidak boleh mereka itu nak ada tawanan-tawanan dan hukum ghanimah. Ghanimah kena semua, tak boleh ambil sikit pun ghanimah pada zaman-zaman terdahulu. Adapun zaman Rasulullah boleh ambil ghanimah, tawanan boleh ambil, boleh jadi hamba. Jadi itu satu kemuliaan kepada Nabi yang mana khusus di lain daripada Nabi-Nabi lain. Faka'annahu qala, maka nahadha li nabiyin ghairik, tidak adalah ini ada bagi Nabi selain kamu. Tak berlaku ini bagi Nabi selain kamu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, ini berdasarkan sabda Nabi SAW, uhillat liyal ghanaimu, dihalalkan kepadaku ghanimah, walam tahil dari Nabi qabli, dan tidak halal kepada mana-mana Nabi sebelumku. Jadi makna dia begitu. Fa'inqilah, kalau dikatakan, fama makna qawlihi ta'ala, apa makna firman Allah Ta'ala, turiduna aradad dunia, wallahu yuridul akhirah, wallahu azizul hakim, kamu inginkan habuan dunia dan Allah ingin akhirat, Allah Ta'ala maha berkasa lagi maha bijaksana. Apa makna? Makna kamu ingin dunia tu. Kila al-ma'na al-ma'niyu, al-ma'niyu bil khitab, yang dimaksudkan dengan khitab itu, turidun, kamu semua tu, liman arada dhalika minhum, bagi mereka yang inginkan habuan dunia di kalangan orang yang berperang tu. Lepas tu dia datang, turiduna, bukan semua, orang yang ingin. Watajarada waraduhu, dan semata-mata tujuannya, li gharadid dunya wahdahu fiha, kerana semata-mata tujuan habuan dunia semata-mata daripada walistikrari minha, dan memperbanyakkan daripada dunia. Walaisal muradu bihadha an-nabiyya, bukan makna daripada ini makna yang ditujukan kepada Nabi. Wala ilah ta ashabi, dan bukan orang-orang yang tinggi. Ilah, ilyah, ilyah ni makna sahabat-sahabat Nabi yang tinggi. Iliyata ashabi, makna sahabat-sahabat Nabi yang tinggi kedudukan. Iliyata qawmi, ayat ra'i wa akabiruhum, orang-orang besar di kalangan mereka. Balqadruya, bahkan diriwayatkan anid dhahat, annaha nazalat hinan hazamal musyrik dunia wa madrid, ini diturunkan ketika kalahnya orang musyrikin pada perang Badar. Washtaghalanna subis salabi, dan sibuk manusia itu mengambil salab. Salab ni apa? Ialah barang yang ada pada pada orang kafir yang mati. Man qatala qatilan falahu salabuh, Nabi sebut. Siapa yang bunuh seseorang, contohnya orang kafir itu kita bunuh dalam perang fisabilillah, barang yang ada pada badan itu boleh kita milik, itu panggil salab. Pedang dia, duit pun ada. Hak lain tak boleh, kenderaan semua itu masuk ghanimah. Jadi ada khususiah bagi orang hadir perang, jika dia bunuh seseorang, dia boleh ambil apa yang ada pada badan dia sahaja. Duit ke, awak yang kena ambil. Ada pun hak benda-benda besar, benda-benda yang kenderaan ke ataupun harta hak dia buat banyak, itu kena masuk ghanimah. Salab ni benda yang dipakai, benda yang ada di badan. Jadi orang bila musyrikin kalah, mereka pakat pergi cari barang yang mereka bunuh di kalangan musyrikin. Wa jama'al ghanaima 'anil qital, dan menghimpunkan ghanimah daripada peperangan.
hatta khasyya Umar an ya'tifa alaihim al'adu, sehingga bimbang Sayyidina Umar bahawa akan ya'tifa ni akan kembali balik ke atas mereka oleh musuh. Musuh akan kembali balik serang. Nampak macam menang tu. Di mana perang Badar? Thumma qala ta'ala, kemudian Allah Ta'ala berfirman, laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fi ma akhadhtum 'adzabun 'adzim. Kalaulah tidak kerana ketentuan daripada Allah yang telah terdahulu, nescaya akan kenalah bagi kamu semua azabun azim, akan azab yang pedih, azab yang besar. Fakhtalafal mufassirun, maka khilahlah oleh ulama tafsir fi makna al-ayah, pada makna ayat. Fakila maknahu, kata sebahagiannya, maknanya laula annahu sabaqa minni, kalaulah tidak bahawa telah terdahulu daripada aku, alla u'adziba ahadan, bahawa tidak aku azabkan seseorang, illa ba'dan nahyi, kecuali setelah larangan, la'azabtukum, nescaya aku akan azabkan kamu. Ha, jadi makna gitu dia kata, kalaulah tidak aku tentukan bahawa tidak akan aku azab kecuali setelah larangan, nescaya kamu akan diazab juga. Tapi sebab tidak ada larangan, maka tidak ada azab. Fahadha yanfi ayakuna amrul asra maksiatan, maka ini menafikan bahawa perkara berkaitan dengan tawanan itu sebagai maksiat. Ini bukan maksiat lah. Wakila ada mengatakan al-makna, laula imanukum bil Quran, kalaulah tidak kerana beriman kamu dengan Quran, wahwal kitab sabiq, itu dia. Laula kitabu minallahi sabaqa. Kitab itulah kitab sabiq. Kitabu minallahi sabaqa tu. Fastaujabtum bihi safha, yang mewajibkan kamu dengannya akan kemaafan, la'ukibtum alal ghanaif, nescaya akan kamu diseksa, akan dibalas dengan sebab kamu ambil ghanimah. Maksudnya Tuhan kata, kalau tak kerana Al-Quran tu turun dengan persyariatan hukum ghanimah, maka kamu akan dihukum juga sebagaimana umat Bani Israel, mereka tak boleh ambil ghanimah. Maknanya tu. Jadi, kitabun minallahi sabaqa tu maknanya kitab as-sabiq tu Quran. Wa yuzadu hadzal qawlu tafsiran, dan ditambah lagi oleh akan pandangan ini, oleh pandangan ini ditambah lagi tafsir dan juga keterangan, bi ayyuqal, bahawa dikatakan laula ma kuntum mu'minina bil Quran, kalaulah tidak kamu itu beriman dengan Quran, wa kuntum mimma uhillat lahumul ghanaim, dan kamu ni di kalangan orang yang dihalalkan bagi mereka itu ghanimah, la ukibtum, nescaya kamu akan diseksa, kama uqiba man ta'adda, sebagaimana diseksanya orang yang melampau. Maknanya sebagaimana orang zaman dahulu, mereka mana boleh ambil ghanimah. Umat-umat Nabi dahulu tak boleh dapat pun sikit pun pada ghanimah. Kalaulah tidak kerana kamu beriman dengan Quran dan kamu ni orang mukmin, nescaya kamu akan dikenakan hukum sama. Tapi kerana kamu dah beriman, turun hukum berkaitan ghanimah, maka kamu tidak dikenakan seksa. Wakila laula annahu sabaqa fil lawhil mahfuz annaha halalun lakum la'ukimtum. Ada mengatakan maknanya kalaulah tidak bahawa telah terdahulu dalam lawh mahfuz bahawa ghanimah itu halal bagi kamu, la'ukimtum, nescaya akan diseksa kamu. Fahadha kulluhu, dan ini kesemuanya, yanfi dhanba wal ma'siyah, menafikan dosa dan maksiat. Li'anna man fa'ala ma uhilla lahu lam ya'si, kerana orang yang melakukan perkara yang halal baginya itu tidak dia buat maksiat. Qala Allah Ta'ala, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, makanlah daripada apa yang kamu ghanimahkan itu bagai halal tayyiban, halal lagi baik. Wa qila bakana alaihi salam, adalah Nabi SAW qad khuyira fi dhalik, Nabi diberi pilih pada demikian itu. Wa qad ruya an Ali bin Abi Talib, diriwayatkan daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala jaa Jibril alaihi salam ila Nabi, Sayyidina Jibril datang kepada Nabi SAW yauma Badrin, pada hari Badar. Faqala, Jibril kata, khayyir ashabaka fil usara, wahai Muhammad, beri pilih sahabat-sahabat kamu pada urusan tawanan. Insya'ul qatla, jika mereka nak mereka boleh bunuh. Wa insya'ul fidak, jika mereka nak mereka boleh tebus. Ala an yuqtala minhum fil amil muqbil mithluhum, dengan syarat bahawa pada tahun depan itu akan dikena bunuh seumpama mereka. Kalau mereka lepas contohnya, mereka fidak, maka tahun depan seramai bilangan yang mereka tebus itu kena bunuh banyak tu. Qalu al fidak wayuqtal min wayuqtal minna, dan
apa nama ni, mereka pun pilih untuk fidak, untuk tebus tawanan. Dapat, sebab tebus tawanan dapat harta kan. Dan wayuqtal minna, dia akan dibunuh di kalangan kami. Wa hadza dalilun ala sihhati ma qulnahu. Dan ini apa nama ini, dalil. Ini mana ni? Wa insya'u al-fida, jika mereka nak tawanan, mereka nak tebusan, nak tebus, ala ayuqtal minhum, bahawa tahun depan, tahun mukbil, akan seumpama bilangan itu akan terbunuh. Sebab itu pada perang Badar, perang Uhud tu, ramai di kalangan sahabat ni terbunuh jugalah. Tak, terbunuh. Sebab apa? Sebab mereka memilih untuk menebus tawanan. Wa hadza qalu, mereka kata al-fida wa yuqtal minna. Tak apalah, kami pilih untuk menebus tawanan itu untuk dapat bayaran, dan dibunuh kami pun pada perang akan datang pun ada masalah. Wa hadza dalilun ala sihhati ma qulnahu, ini dalil bagi apa sahihnya apa yang kami kata itu, pandangan kami. Wa annahum lam yaf'alu illa ma udhina lahum fi, dan mereka tidak buat kecuali apa yang diberi izin mereka pada ni. Walakinna ba'dahum, tetapi sebahagian daripada mereka, mala, cenderung mereka ila adha'afil wajhain, cenderung kepada wajah yang paling dhaif. Mimma kanal aslahu ghairahu walhad, wajah yang paling aslah, yang lebih eloknya ialah selain daripada pandangan itu. Minal ifqan, daripada ifqan, apa nama ni, ifqan maknanya menghabiskan, bunuh orang kafir lah, wal qatli, dan bunuh. Fa'utibu ala zalika, lalu mereka dicela atas perbuatan itu. Wabuyina lahum dha'fu ikhtiyarihim, dan diterangkan kepada mereka lemahnya pilihan mereka. Tak kenanya pilihan mereka, dia boleh pilih tapi pilihan mereka tu pilihan lemah. Wa taswibu ikhtiyari ghairihim, dan membenarkan pilihan selain mereka. Wa kulluhum ghairu usatin, maka kesemua mereka ghairu usatin, mereka itu tidak berdosa, bukan buat maksiat, wala mudhnibin, dan tidak berdosa. Wa ila nahwi hadza asyara at-Tabari, kepada inilah mengisyaratkan oleh Imam Tabari dalam tafsirnya. Wa qawluhu alaihi salam, dan sabda Nabi SAW fi hadhihi al-qadiyah, pada peristiwa ini, law nazala minas sama'i azabun ma naja minhu illa Umar, kalaulah turun azab daripada langit, nescaya takkan selamat kecuali Umar seorang je. Sayyidina Umar tak setuju kan untuk ambil tawanan. Sayyidina Umar kata suruh bunuh mereka. Mereka ni kepala-kepala jahat orang musyrikin ni. Isyaratun ila hadha min taswibi ra'yi, ini mengisyaratkan kepada benarnya pandangan Sayyidina Umar. Wa ra'yu man akhadha bima'khadhihi, dan pandangan orang yang ambil sikap Sayyidina Umar. Fi i'zaziddin, pada nak meneguhkan agama. Wa idhari kalimatihi, dan menzahirkan kalimat agama. Wa ibadati aduwihi, dan menghapuskan musuhnya. Wa anna hadhihi al-qadiyata lawistujibat. Lawistaujabat. Dan peristiwa ini, lawistaujabat, andai kata mewajibkan azab, andai kata perkara ini menyebabkan istaujabat azabat, menyebabkan turunnya azab, naja minhu Umar wa mithluhu, nescaya akan selamat Sayyidina Umar dan seumpama dia saja. Wa ayyana Umar, dan disebut Sayyidina Umar ni, kenapa Nabi sebut Umar? Nabi kata la naja, ma naja minhu illa Umar, tidak selamat kecuali Umar saja. Kenapa? Padahal ada lagi orang yang sama dengan pandangan Umar. Disebut Nabi ta'yinkan Sayyidina Umar di annahu awwalu man asyara biqatlihim. Kerana Sayyidina Umar lah orang pertama yang mengisyaratkan supaya Nabi bunuh belaka lah tawanan ni. Walakin Allah lam yuqadir alaihim fi dhalika azaban. Namun Allah tidak menetapkan ke atas mereka turun azab. Lihillihi lahum fi ma sabaq, kerana halal bagi mereka apa yang telah terdahulu. Wa qala Dawudiyu al-khabaru bihadha la yathbut, khabar dengan makna ini tidak sabit. Walau sabata, kalau sungguh pun sabit, lama jaza an yuzanna anna Nabi Salah hakama bima la nasafi. Nescaya, lama jaza, tidak haruslah bahawa disangka Nabi SAW menghukumkan dengan perkara yang tidak ada nas. Wala dalila min nasin, dan tidak ada dalil daripada nas. Wala ju'ilal amru ilaihi fihi, dan tidak diserahkan urusan kepadanya.
وَقَدْ نَزَّهَهُ اللَّهُ تَعَالَى عَنْ ذَلِكَ. Dan sungguhnya telah Allah Ta'ala sucikan Nabi daripada melakukan perkara itu. Apa? Khabar mana? Khabar berkait dengan tadilah. Berkait dengan turunnya Jibril dan seumpamanya itu. Yang apa nama ni? Perkara yang telah datang nas tersebut. Tak. Al-khabar bihadha. Dengan ini tidak ya la yathbutu, tidak sabit. Walau sabata, andailah khabar itu sabit. Lama ajazah, nesanya tidak harus kita sangka Nabi ini hukumnya benda tak ada nas. Pada mana boleh Nabi buat tindakan yang mana tidak ada nas daripadanya, menyalahi nas pula. Yang mana yang kata Tuhan akan azab tu? Tuhan akan azab. Akan azab apa nama ni? Mereka itu kerana salah pilih. Wa qala al-qadi Bakr bin Ala, kata Qadi Bakr bin Ala, akhbar Allah Taala nabiyahu, telah memberitahu oleh Allah akan nabinya alaihi salam, fi hadhihi al-ayati, pada ayat ini, anna ta'wilahu, bahawa ta'wilan nabi, wa faqama katabahu lahu, telah menepati apa yang ditentukan baginya, min ihlalil ghanaimi, daripada halalnya ghanimah wal fidak, dan halalnya tebusan. Wa qad kana qabla hadha fa daw fi sariyat Abdullah ibn Jahsy, dan sebelum ini juga mereka telah menebus pada sariyah. Sariyah ni utusan perang yang Nabi dah ikut sekali, Abdullah bin Jahsy. Masa itu ditawan di kalangan berapa orang di kalangan musuh, tapi Nabi buat tebusan juga. Allati kutila fiha ibnu Hadrami, yang dibunuh padanya ibnu Hadrami, bil hakam ibnu Kaisan wa sahibihi, dengan hakam bin Kaisan dan sahabat dia. Fama ataballahu dhalika alaih, tapi Allah Ta'ala tidak cela pun tindakan Nabi mengambil tawanan itu. Wa dhalika qabla badrin bi aktara min am, dan itu berlaku sebelum peperangan Badar lebih daripada setahun. Lebih daripada setahun. Fahadha kulluhu, dan ini kesemuanya, fahadha kulluhu yadullu ala anna fi'lan nabi, menunjukkan bahawa perbuatan Nabi SAW fi sya'nil asra, pada berkaitan dengan urusan tawanan ni, kana ala ta'wilin wa basiratin, itu berdasarkan ta'wilan, penafsiran, dan juga berdasarkan basirah, ilmu. Bukan makna dengan sembrono, bukan dengan tanpa berasas, tapi dengan ada asas, dengan basirah. Wa ala ma taqaddama qablu mithlu, dan begitulah apa yang telah terdahulu sebelum itu sama je. Falam yunkiruhu Allah Taala alaihi, maka Allah Taala tidak mengingkari ke atas mereka. Lakin Allah Taala arada, tetapi Allah Taala ingin, li'azami amri Badrin, ingin kerana besarnya perkara berkaitan perang Badar, wa kathrati asrahum, dan ramainya tawanan mereka. Wallahu a'lam, Allah Ta'ala ingin izhara ni'matihi, Allah Ta'ala ingin menzahirkan ni'matnya, wa ta'kida minnatihi, dan menegaskan anugerahnya, bita'rifihim, dengan memberitahu kepada mereka, ma katabahu fil lawhil mahfuz, apa yang Allah Ta'ala telah catat dan tetapkan dalam lawh mahfuz, min hilli dhalika lahum, daripada halalnya perkara itu bagi mereka, la ala wajhi itabin, bukan atas jalan celaan, wa inkarin, pengingkaran, autadnibin, atau dosa. Hadha makna kalam, ini makna kalam. Apa maksud? Jadi apa yang Tuhan sebut tu, sekadar Tuhan nak menyatakan bahawa Tuhan ni besar nikmat Tuhan kepada umat Islam, kepada para sahabat ni. Besarnya apa yang Allah Ta'ala beri, yang mana tidak ada pada umat sebelum tu diberi. Sekadar tu. Bukan makna Tuhan nak menyatakan salah, Tuhan nak mencela atau mengingkari perbuatan tu, tidak. Kerana hukum berkaitan dengan tawanan dan tebusan itu dah ada sebelum tu. Allah Ta'ala tidak cela pun Nabi. Kerana Nabi ambil tawanan, Nabi buat tebusan pun tak ada. Wa amma qawluhu, ada pun firman Allah Ta'ala, abasa wa tawalla, telah bermasam muka ia lalu berpaling, anja'ahul a'ma, bila datang kepadanya orang yang buta, falaysa fihi ifbatu dhanbillahu alaihi salam, ini tidak ada pun nak mensabitkan dosa pada Nabi. Bal i'lamu Allahi azza wa jalla anna dhalika al-mutasadda lahu mimma la yatazakka,
Bahkan sekadar Allah Ta'ala nak memberitahu anna dhalika mutasadda lahu. Orang yang Nabi hadap itu. Mana? Musyrikin. Kufar Quraisy, kibaru Quraisy ni. Pembesar-pembesar Quraisy yang Nabi sedang berucap depan mereka tu. Mereka itu mimman la yatazakka. Di kalangan orang yang tidak menyucikan diri. Mereka itu memang tak akan bersih daripada dosa syirik. Wa anna sawaba wal aula, dan yang benar dan lebih aula, kana law kushifal laka halur rajulain, kalaulah dibukakan kepada engkau hal keadaan antara dua lelaki ini, orang buta dengan pembesar Quraisy, kalau Tuhan buka beritahu kepada keadaan sebenar dia, hakikatnya yang paling aula dan sawabnya al-iqbalu alal a'ma, sepatutnya engkau menghadap dan memberi perhatian kepada orang buta tadi. Itulah Abdullah bin Ummi Maktum. Wa fi'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam lima fa'al, dan perbuatan Nabi itu kerana apa yang dibuat tu, wa tasaddihi lidzalikal kafir, dan menghadapkan Nabi kepada orang kafir itu, kana ta'atan lillah, tidakkah itu taat kepada Tuhan, wa tablighan anhu, dan dia nak berdakwah, nak menyampaikan kepada Tuhan, wasti'lafan lahu, dan untuk menjinakkan hati orang kafir supaya dapat masuk Islam. Yalah, bila ketua orang kafir, pembesar sesuatu kaum tu masuk Islam, rakyat jelata, pengikut teruk akan masuk Islam. Jadi tidakkan itu Nabi ni menghadap orang kafir itu tujuan kerana taat juga. Kama syara'ahu Allahu lahu, sebagaimana Allah Ta'ala syariat kepadanya. La ma'asiyatan wa la mukhalafatan lahu, bukan satu maksiat dan menyalahi bagi Allah. Wa ma qassahu Allahu Ta'ala alaihi salam, apa yang Tuhan ceritakan kepada Nabi min dhalika, daripada demikian itu, i'lamun bihali rajulain, sekadar nak memberitahu tentang hal tentang dua beza dua orang lelaki ni. Watawahini amri kafir, dan nak menghinakan, merendahkan keadaan orang kafir tadi. Aindahu, di sisinya. Wal isyaratu ilal i'rad anhu, dan supaya nak mengisyaratkan, jangan, supaya berpaling daripadanya, jangan carilah orang kafir ni. Mereka memang dalam, telah ditetapkan tak akan berubah, beri tumpuan kepada orang lain. Biqaulihi, dengan firman Allah Ta'ala, Tuhan sebut ni, wa ma alaika alla yazakka, tidak ada apa-apa salah ke atas kamu kalau dia tidak membersihkan diri pada dosa syirik. Ya Muhammad, wahai Muhammad, kamu tak salah apa pun kalau dia ni tak Islam, dia tidak membersihkan dosanya, dosa syiriknya. Kamu tak ada apa salah pun. Wakila, ada mengatakan arada bi abasa wa tawalla, yang dimaksudkan dengan abasa, bermasam muka dan berpaling itu, al-kafir, wa kafir tu. Mari Abdullah bin Maktum, dia yang bermasam muka, dia yang berpaling. Alladhi kana ma'an nabi, yang ada sama-sama nabi tu. Qalahu Abu Tamah, berkata ya, oleh Abu Tamah. Boleh juga. Jadi luah penafsiran ulama ni. Jadi kita kena ikut tafsiran dia lah. Mana-mana yang sesuai untuk menjaga kaedah bahawa para nabi ni maksum daripada dosa, sama ada dosa besar ataupun dosa kecil, sebelum dilantik menjadi nabi ataupun setelah dilantik menjadi nabi. Wa amma qissatu Adam alaihi salam, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini panjang ni pak ni, tak silap Jadi sebab beberapa ayat Quran tu banyak, maka kita berhenti di sini untuk kali ini. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ahli. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ahli. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ahli. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.